Menyelusuri lebih 500 hari pemerintahan PH, saya masih tidak nampak inisiatif yang berimpak tinggi, yang mampu dirasai oleh rakyat di semua peringkat. Di mana perginya ahli-ahli bijak pandai PH, kalau dahulu menjadi pembangkang mereka begitu hebat sekali, dengan pelbagai formula dan teori kononnya memberi kemakmuran kepada rakyat rakyat jelata keseluruhannya dan apa sudah jadi pada keadaan sekarang tahun 2020 cuma 100 hari lagi kita akan sampai. Rabai penganalisa telah berpendapat bahawa kemungkinan besar akan berdepan dengan cabaran kemelesetan ekonomi terburuk pada tahun hadapan. Apakah kita telah bersedia untuk memperkukuhkan pelaksanaan dasar fiskal untuk menyokong pertumbuhan ekonomi negara dan menyerap kesan kelembapan ekonomi global yang bakal kita alami? Saya melihat ramalan daripada pihak antarabangsa mengagarkan pertumbuhan KDNK negara kita sebanyak 43% tetapi kerajaan pakatan harapan terlalu optimistik meramalkan lebih kurang 48% dalam belanjawan 2020 perbezaan yang begitu besar sekali 0.5% bukan satu angka yang kecil kalau kadar pertumbuhan pada 2020 kurang daripada 4.8% Maka belanjawan kita akan terpaksa dibuat penjajaran semula. Ataupun mungkin perlu meminjam lebih lagi. Disebabkan perang perdagangan antara US dengan China. Janganlah kita merama terlalu besar. Hingga akhirnya nanti ada kelompongan dan terpaksa meminjam lagi. Malah inisiatif dalam dan program yang dibentangkan dalam belanjawan 2020. Hanya bersifat ad hoc tanpa sepenuhnya menyelesaikan masalah kos sara hidup rakyat, mencetuskan ketidakyakinan pengguna dan tidak bersungguh-sungguh dalam menstruktur semula sosial ekonomi negara. Justru, apakah belanjawan ini benar-benar diyakini mampu menyuntik daya tahan ekonomi negara di saat-saat kerajaan sendiri begitu berahi menjual aset-aset negara sehingga melebihi 30 bilion ringgit. Membetik catatan seorang pensyarah daripada UKM yang telah digam dari menulis di Facebook gara-gara campur tangan daripada penasihat media dan komunikasi Perdana Menteri iaitu setiap hari PH telah menjual aset negara sebanyak 60 juta secara 60 juta ringgit secara purata iaitu bersamaan 25 juta ringgit aset negara setiap jam. Apakah kerajaan sedang berbangga dengan fakta ini? Dan yang menghairaikan ialah dengan aset yang dijual ditambah pula pinjaman bond yang tak henti-henti dengan yang terbaru Januari hingga ke Ogos tahun 2019 sehingga mencecah nilai 102.2 bilion ringgit. Tapi hutang negara tak pula turun-turun. Lagi memeningkan ialah nisbah hutang berbanding dengan KDNK seperti dilaporkan oleh Bank Negara Malaysia naik begitu mendadak sehingga 52% sekarang. Jadi mungkin YB Menteri Kewangan boleh terangkan di mana pengurangan hutang negara yang sedang dilakukan. Saya ingin bertanya sampai bila ke aktiviti pencairan aset ini, pencairan aset ini akan kita terus akan berlarutan. Jika kita hendak membayar hutang, kita boleh mencari wangnya. Tapi jika kita berterusan menjual harta dan meminjam daripada luar negara, apa lagi yang kita boleh ada, tuan-tuan? Ironinya, aset negara merupakan sumber pendapatan negara sekiranya ianya dijual sewenang-wenangnya di manakah bagi negara mau bergantung untuk mendapatkan pendapatan dan adakah hala tuju modal ekonomi YB Bagan dan kerajaan BH hanya bergantung kepada hasil kutipan cukai yang baru baru ini kian bertambah saya tidak nampak pula sebarang usaha signifikan pergantian semula penjualan aset sehingga hari ini dan kerajaan pula seakan tidak pernah membayangkan akan melaksanakan langkah yang sedemikian. Ya betul. YB Gombak baru-baru ini -baru mendedahkan kerajaan terdahulu di bawah Kazana Malaysia telah menjual 84 aset sepanjang tahun 2009 hingga 2018. Itu memang betul tetapi beliau tidak menyebut nilai aset bersih Kazana iaitu pada tempoh yang sama telah meningkat secara mendadak daripada 33 bilion ringgit sampai 116 bilion ringgit. Dan ini yang patut kita kita betulkan.